Aden, Mami? Mami, si Mami? Tak nampak pun. Ayah nampak, Mami, Mami, Ayah, ambil Ayah. Pulaklah, Adik. Say. Ini video ke? Tak adalah. Dah lah, hello. Okay, sekarang masa untuk kita pergi shopping. Kita nak shopping. Kita nak pergi Daiso 7 tingkat. Kita duduk mana? Ibis Hotel. Orang kat sini tak semestri orang Jepun. So kalau kita tanya apa-apa, diorang macam susah sikit nak jawab. Ada yang kata sebab diorang takut nak cakap English, tapi BI diorang power apa? Cuma diorang sombong sikit lah, tak macam Jepun. Lah, korang sibuk sangat. Nak sayur, nak sayur. Best sangat K-pop kononnya. Hakikatnya okay lah, tempat dia cantik juga. Macam Hong Kong dengan Jepun. Tapi Jepun bersih lagi lah. So, sekarang kita nak pergi mana ya? Daiso. Ha? Daiso lah. Daiso. Tengok anak buat apa. Aryan. Peace. Tak nak. Sejuk. Berapa? Berapa degree? 6. 6 tapi baru lepas hujan. So dia macam sejuk gila lah. So kita nak pergi dekat situ. Daiso. 7 tingkat kau habislah duit. Sini kalau kita jumpa orang Malaysia, diorang friendly gila. Diorang tak sombong, memang diorang tegur. So kalau macam kurang sesat ke apa, bolehlah tanya. Diorang akan bagi salam kat kita. Hari ni jam sikit. Kita nak lintas pergi sini.